kena dengan uh, kisah Abang, Belon ni Abang Belon di BKL lah uh, saya pertama sekali saya nak mengkritik keras lah sikap uh, sikap penguatkuasa yang melakukan satu perbuatan yang tidak sepatutnya lah dilakukan oleh seorang penguatkuasa lah sebab sebagai seorang penguatkuasa ni dia kena ada sikap disiplin dan integriti And kalau dia tidak ada disiplin dan boleh melakukan ikut suka pada orang awam lebih baik dia dipecat saja sebab apa yang berlaku kepada Abang Bella ni Mungkin kita boleh lihat Mengatakan mungkin dia ada berlakunya pelanggaran undang-undang kat situ Disebabkan dia menegar tidak ada lesen dan sebagainya Tetapi dia tidak meng mengharuskan pihak penguasa untuk membelasah dia Ini adalah satu tindakan yang tidak boleh dilakukan oleh mana-mana penguasa Sebab penguasa ni dia punya function dia adalah Dia menjadi pegawai penguasa kepada undang-undang So dia kena menyiasat, mendakwa dan yang menjatuhkan hukuman adalah mahkamah bukan dia menghukum ikut suka dia kan ha, jadi ini yang pertamanya lah yang ha, saya dengar sampai dia punya apa bone dia apa crack bone dia panggil apa tulang, <tulang ya. patah rusuk patah ha, rusuk patah kalau rusuk dia patah dia boleh jadi section uh, 325 kanun keselesaan And mendatangkan kecederaan yang teruklah kepada apa nama ni uh, dengan sengaja mendatangkan kecederaan yang teruk dengan sengaja. So boleh penjara tak silap saya 7 tahun. Uh, jadi ni kes bukan kes yang ringan ni kes yang berat. Dan uh, benda ni berlaku kerana apa? Benda ni berlaku adalah saya tengok uh, peniaga air dan belon ni bukan dia sengaja dia tak mau bayar sewa. Kan kadang-kadang keuntungan dia tu sedikit. Ha, jadi dia punya nak sewa tu mahal. Sebab tu dia berniaga macam tu. Sebab tu masa zaman Perikatan Nasional dulu kita memperkenalkan wilayah bebas perniaga. So yang berniaga kecil-kecil ni air tin, air botol, belon ni kita biar dia berniaga. Kan ha, sebab apa dia nak sewa pun bukan. Baloi dengan kos tinggi dia nak buat untung sikit nak bagi anak bini dia makan lepas tu nak kena bayar sewa. Ha, so sebab tu kita memperkenalkan wilayah bebas niaga. So bila dia pun jadi kerajaan mereka membatalkan ataupun saya tak pastilah dia dia tidak meneruskan wilayah bebas peniaga ni. Ah ha, so menyebabkan peniaga kecil pun nak kena bayar sewa dan sebagainya. So inilah uh, yang menyebabkan mereka uh, untung sikit dia tak mampu bayar sewa. Jadi apa nama pihak uh, kerajaan Madani Anwar Ibrahim khususnya dan menteri wilayah uh, selain pada membantu pihak kuil dia juga perlulah membantu pihak peniaga kecil ni kan khususnya yang banyaknya adalah orang Melayu mereka ni meniaga bukannya nak untung meniaga-meniaga kecil tepi jalan ni kalau kita pergi tanya dia bukan nak untung pun dia sekadar nak beli susu anak nak beli pampers anak ni Anwar cakap dulu sedara rakyat yang susah ni meniaga nak beli susu anak pampers anak ni Anwar cakap dulu kan bukan saya cakap jadi sekarang ni mereka nak bagi anak makan so bila berlaku benda-benda yang macam ni yang menyebabkan ni macam mana dia nak raya dengan usuk patah dan sebagainya ni kan ha, nak berhari raya kat dalam hospital macam mana dengan dia punya keluarga dia ha, kalau dia dah menikah macam mana dengan dia punya uh, ni apa semua ni kan ha, jadi yang ni yang perlu kita lihat jadi dan dan kita minta juga menteri wilayah untuk membiarkan kes ni kepada PDRM untuk siasat Ha, kita risau lah kan sebelum-sebelum ni pun dia kata di, apa ada siasatan dalaman melibatkan kes Aflin dan sebagainya ha, mungkin yang kes ni pun ha, nak buat siasatan internal juga susah lah, kan jadi kita minta supaya laporan PDRM dibuat dan pihak PDRM lah yang kena siasat siapapun yang buat silap dia mesti dihukum sebab apa ada dalam perlembagaan kita di bawah perkara 8 perlembagaan yang menyebut setiap orang rakyat Malaysia adalah sama rata di sisi undang-undang dan berhak mendapat perlindungan yang sama rata di sisi undang-undang ha, dan dalam perkara lima juga menyebut bahawa tidak ada seseorang pun boleh dilucutkan kebebasan dirinya se, apa nama, kecuali mengikut undang-undang so dekat uh, apa nama perlambagaan jelas menyebut tentang dua-dua benda -dua tak kira lah orang politik ke ha, orang kuasa undang-undang ke -undang, ha, rakyat, biasa, ha, rakyat yang biasa ke ha. so dia mesti dihukum apa nama equally dan dia tidak boleh ada Uh, kalau melibatkan buat kuasa Kita nak buat uh, Apa nama orang uh, uh, kata apa Internal punya siasatan Bila melibatkan rakyat biasa uh, So kita nak kena double ni uh, standard. Yeah, Double standard Ya Double standard Wajar kah Menteri right. wilayah ni Letak jawatan Dan Datuk Bandar ni Dipindahkan ke agensi lain Wajar tak Oh Menteri wilayah letak jawatan eh? Ni sangat bagus kan? Kalau dia tak Kalau dia tidak boleh Melaksanakan tugas dia Dengan sebaiknya So dia kena resign lah And, Tapi kalau kes yang macam ni Saya rasa penjawat awam ni Penjawat awam ni harus diberhentikan je. Sebab penjawat awam ni Dia kena ada disiplin yang utamanya Kalau dia boleh buat macam ni Dia tak ada disiplin lah Dan kalau menteri wilayah membiarkan Anggota yang tidak ada disiplin bekerja Maka apa guna dia jadi menteri Menteri sepatutnya menunjukkan uh, apa, Leadership yang baik kepada rakyat Bukan membiarkan rakyat kena uh, Macam ni So uh, yang keduanya Datuk Bandar. Datuk Bandar ni tak silap saya daripada Tineng kan, uh, Datuk Bandar wilayah sekarang ni. So uh, dia dah dua kali dah jadi Datuk Bandar. Uh, kalau dah dua tempat buka ni nampak sangat. Bukan kita nak tuduh ada kroni kronikan nepotisma apa. Tapi kalau dah dua kali menjawat jawatan yang sama, dia akan berlaku macam-macam benda lah yang rakyat akan cakap kat luar kesana. So masa dia dilantik mula-mula pun pada waktu itu rakyat dah bunyi macam mana boleh daripada Penang tiba-tiba menjadi wilayah kan. Ha, uh, so better bagi kepada orang lain hmm. juga. Kalau kita tengok beza antara Darul Tasri dan Nur Musa dia hmm. Ya betul. Ini kalau kita tengok pada zaman menteri wilayah kita ada banyak Nur Musa, uh, Syahidan Kasim, uh, Tengku Adnan. Uh, yang ni semua kita tengok mereka ni lebih memikirkan soal rakyat dekat dalam kawasan bandar ni lah. Dan pada zaman-zaman ni apa ni kita tak pernah dengar lah peniaga kena sepak ni. Kan? Malah orang ni bebas peniaga daripada zaman BN dulu sampai lah kepada zaman Perikatan Nasional dulu tidak ada masalah. Kan? Orang nak berniaga berniagalah lah kalau kita tengok kat subuh tu ramai orang pada waktu tu berniaga tapi bila sekarang ni mereka menjadi kerajaan apa yang kita nampak adalah orang nak berniaga pun susah dan, dan bila depa pergi pula pilihan raya depa bagi tahu depa nak bantu rakyat yang susah yang duduk di bandar-bandar ni ha, tapi bila mereka jadi kerajaan mereka menindas rakyat-rakyat susah ni yang kita herannya, yang saya sakit hatinya apa dia rohinya rohinya tu dekat masjid apa KLCC duk jual tisu apa semua mana bangkok pun tu dekat apa nama stesen monorel LRT ha. Duk jual tisu, mineral water eh, rohinya, Rohingya, semua kat situ kan Mana pun eh, Dia tak berani pun pergi angkut dan sebagainya Bila warga asing, dibiarkan macam tu saja Bila rakyat Malaysia, ha, dipijak pijak-pijak Ini saya rasa tak betul lah ha, Ini belum kita sebut tentang kedai-kedai bukan Melayu lagi ha, Sampai buka meja atas penuh ni kan ha, Pergi tengok sendiri lah kat Kucung, Kalinjaya Lepas tu mana Damansara penuh ni buka kan Meja Langsung dia tak berani ambil action pun ha, Tapi bila melibatkan Melayu ha, Dia pijak-pijak Yang ni yang kita rasa sangat ha, berpuas hati lah Dengan apa yang dia buat